Salam sejahtera Malaysia. Akhirnya, seorang lagi tokoh politik di penjara denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kali ini, presiden parti yang baru saja ditubuhkan. Tonton dan perempuan presiden yang baru saja, parti yang baru saja diumumkan, baru saja ditubuhkan. Uh, akhirnya. telah didapati bersalah dan telah dipenjara selama tiga tahun tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Peter Anthony didapati telah menipu empat individu termasuk Najib Razak untuk dapatkan kontrak di UMS kata Hakim. Datuk Peter Anthony telah menipu empat individu termasuk Dato' Seri Najib Tun Razak bagi mendapatkan kontrak kerja operasi dan penyelenggaraan sistem mekanikal dan elektrikal MNE di Universiti Malaysia Sabah UMS bernilai hampir 25 juta ringgit Malaysia untuk diberikan kepada syarikat miliknya Asli Jati Engineering Sdn Bhd. Hakim Mahkamah Session Azura Alwi dalam penghakimannya berkata, Peter telah menipu Najib yang ketika itu Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dengan menyatakan dia mendapat sokongan ya, UMS bagi kontrak kerja MNE Fasa 2 sedangkan sokongan yang diberikan oleh UMS adalah bagi projek Smart Partnership. Beliau berkata tertuduh juga menipu timbalan Net Chancellor Akademik dan Antarabangsa uh, UMS Profesor Dr. Syarif Abdul Kadir S. Omang bekas pendaftar UMS Datuk Abdullah Muhammad Said yang juga bekas pengerusi U-Link Property Seri Berhad dan rakannya Muhammad Syukur Muhammad Din. Terdapat keterangan yang mencukupi katanya uh, bahawa uh, tertuduh telah menipu ketiga-tiga mereka dengan mengaburi pemikiran mereka mengenai projek usaha sama smart partnership antara anak syarikat milik penuh UMS, U Link Property dan syarikat milik Peter Anthony iaitu Asli Jati katanya. Azura berkata ketiga-tiga mereka yang juga adalah saksi pendakwaan juga dikenakan tindakan tata tertib disebabkan perbuatan bekas menteri pembangunan infrastruktur Sabah itu. Azura berkata, tiada isu ketiga-tiga individu itu ingin mengenakan dan meletakkan kesalahan kepada tertuduh semata-mata kerana tiada keterangan menunjukkan bahawa pertuduhan terhadap tertuduh adalah bermotifkan politik sebagaimana yang dibangkitkan oleh pihak pembelaan. Berhubung pertuduhan memalsukan dokumen, beliau berkata walaupun tiada keterangan langsung yang menunjukkan tertuduh melakukan pemalsuan dengan memasukkan pernyataan palsu pada tajuk surat sokongan kepada Kementerian Kewangan, namun terdapat keterangan bahawa tertuduh sahaja yang mempunyai yang mempunyai peluang untuk memalsukan surat berkenaan. Katanya, keterangan menunjukkan bahawa Muhammad Syukur, saksi pendakwaan ketiga SP3 telah menaip draft surat di dalam komputer di pejabat tertuduh dan kemudian meninggalkan surat kosong dengan kepala surat pejabat timbalan naib Chancellor UMS. Azura berkata, Selepas menilai dan menimbang keterangan saksi pendakwaan dan pembelaan, mahkamah telah mendapati versi pembelaan adalah penafian tidak konsisten dan pemikiran semula semata-mata. Katanya, penafian tertuduh bahawa dia tidak pergi ke pejabat bekas uh, ketua setiausaha sulit kepada Najib iaitu Arwah Datuk Azlin Alias pada 13 Jun 2014 dan menyerahkan surat sokongan kepada Azlin tidak berjaya menimbulkan keraguan munasabah kerana keterangan SP3 dan SP8 mengesahkan perbuatan tersebut katanya. Menurut Azura, terdapat keterangan menunjukkan hanya tertuduh yang mempunyai kepentingan terhadap kontrak kerja-kerja MNE tersebut sedangkan SP3 dan SP8 iaitu Profesor Dr Sharif dan SP29 Abdullah secara konsisten menyatakan mereka hanya terbabit dalam fasa smartship partnership antara syarikat milik QMS, U-Link Property dan Asli Jati semata-mata katanya. Azura berkata Peter bersungguh-sungguh untuk mendapatkan projek berkenaan demi kepentingan dirinya sendiri serta syarikat milik uh, miliknya iaitu Asli Jati. Katanya, jika dinilai secara keseluruhan, terdapat peluang untuk tertuduh melakukan pemalsuan terbabit, tuan-tuan dan puan-puan. dan tindakan itu dibuat secara tidak jujur Peter Anthony yang berusia 51 tahun Dipenjara 3 tahun Dan didenda sebanyak RM50,000 Selepas didapati telah bersalah Kerana memalsukan surat yang berhubung dengan kontrak kerja penyelenggaraan dan perkhidmatan sistem mekanikal dan elektrikal MNE di UMS. Mahkamah membenarkan penangguhan pelaksanaan hukuman penjara sehingga rayuan di Mahkamah Tinggi terhadap keputusan hari ini selesai. Namun memerintahkan denda RM50,000 itu dibayar pada hari ini. Peter Anthony sebagai pengarah urusan syarikat asli jati sendirian berhad didakwa memalsukan surat pejabat. Timbalan Naib Chancellor UMS bertarik 9 Jun 2014 iaitu memasukkan pernyataan palsu dengan niat digunakan untuk tujuan menipu di Pejabat Ketua Setiausaha Sulit kepada Perdana Menteri di Bangunan Perdana Putra Putrajaya antara 13 Jun dan 21 Ogos 2014. Pertuduhan mengikut Section 468 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 7 tahun dan denda. Dan tadi, suara rakyat bergemah di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan Salam sejahtera Malaysia, berita terkini daripada perainsight.com bertajuk Panas. Arafat dedah rahsia Rafizi. Berita penuh, calon timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli pernah dilamar oleh seorang bekas menteri yang dekat dengan Dr. Mahathir Mohamad untuk menubuhkan parti baru, dakwa Ketua Penerangan PKR Perak Muhammad Arafat Varisai Mohamad. Namun katanya, usaha berkenaan menemui jalan buntu setelah naib Presiden PKR itu menolak pinangan tokoh Menteri itu, Menteri UMNO itu. Katanya, pada awal tahun ini, sebelum Rafizi mengumumkan pencalonannya sebagai calon timbalan Presiden PKR, dua wakil tokoh tersebut datang berjumpanya di Pejabat Invoke di Kuala Lumpur. Katanya, mereka memberitahu hasratnya bahawa, Tokoh politik itu sedia membantu sekiranya Rafizi bersetuju untuk menebuhkan parti baru atau mengambil alih parti politik yang sedia ada. Namun Rafizi menolak tawaran tersebut dan menyatakan hasratnya akan kekal bersama PKR katanya kepada Malaysia Kini. Demikian katanya ketika Adun Hulu Kinta itu diminta menjelaskan kenyataannya dalam kempen pemilihan PKR baru-baru ini. Dalam majlis di Gunung Rapat, Perak, Arafat yang juga Ketua PKR Cabang Tambun berkata, tindakan Rafizi menolak tawaran Toko Amno itu membuktikan kesetiaannya kepada parti. Majlis itu turut dihadiri oleh Rafizi. Malaysia kini sedang cuba mendapatkan komen daripada Rafizi. Rafizi akan berdepan dengan Setiausaha Agung PKR Saifuddin Nasution Ismail dalam satu pertarungan satu lawan satu dalam pemilihan parti bermula 13 Mei hingga 22 Mei. Rafizi adalah calon timbalan Presiden PKR semasa pemilihan PKR 2018 namun kalah tipis kepada Azmin Ali yang sejak itu telah berpaling tadah kepada Bersatu. Selepas pemilihan itu, Rafizi bercuti daripada aktiviti politik untuk memberi fokus kepada perniagaannya. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Sila berikan komen dan untuk mendapatkan perkembangan terkini sila tekan butang notifikasi untuk mendapatkan berita terkini setiap hari daripada channel ini. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi selamat malam. Bye bye.